Mentan waras pi ke kubur. Kajik toh syong kurim ke bayi tiang. Ia toh si teng sun. Kat kom gari puat laong. Bon sin gi jute ben gi ju i haki video bopher bopher. Empat ki pareng gide ki beri ki balik kelak. Empat ki kuak man le ya ke ike ike bayi per na ki weipat ki jaj pen riau. Empat kajik long joki gadai. Bawai baki letmu. Ki kuak pat penur long warna simpor na ki senam. Tong ini sengap pat ngin nyepe jika jika toh kapa pela. Empat kapa kelak jika dike argut. Kajia toh jika dike argut kelong kapa pela. Hak kapa kilai toh si ting sun. Empat hang ni pila ban yi bau ni senang badang yan. Udang yan lenti ban poi caka caka badan upasta. Empat hang ni pila ban yi. Bau ti bersyong hang tei. Udai pasta. Syusyu kat kum gari puat laong. Hak ada kerja itu ke bapla juga di Giargut. Om tang bayar tong di serang. Henry kini kerip kentai ke bayar tua bani rang baru kalayan di bawah new telai. Ban poy ketika cakap bana nu pastor baru beriu bayar tua batka. Ban bom semai. Ban yang si tengah bawah new beriu bayar tua batka. Hak ada ke video. Pila ban yui yang di Giargut. Bagi yang bom semai. Hadian begini ke Arnud kila depan pensmai do pastor. Kini ke Arnud si tengah klem jing tiang. Kila jom si kini ke riat. Tang bala tepat kini do telai. Pila ben yu iya kini ke video. Hak ajing ajing keran juga kini ke Arnud si tengah. Kila itu. Empat kila hun jerut ke mensim. Namar kini ke jing toh jongki kila urlong ku bagi kuang. Ya kini ke Arnud. Latip ke Mr. but ke Mrs. Wilson. Empat kini, kadai kawai ni kecil yang tak kebap pelah kari Amerika. Kupli Shibun.